Okay, Assalamualaikum. So hari ni lah hari yang ketiga kita berpuasa. So setakat ni okay dude. Saya tak lapar sangat tau. Dia dahaga, dahaga nak mampus. Sis lapar tak sangat, dia dahaga. Tadi waktu sahur saya makan, saya tak makan. Makan, makan sikit. Makan cerita ayam. Air dua cawan tu boleh hutan. Sebab dia tak lapar sangat tau. Dia nak air. So dia tak lapar. Apa eh? Tu semalam. Semalam dah ada bulan yang apa, yang ada planet kan. Bila terlepas tu sempat tengok. Sempat tengok sekejap waktu tarawih. Eh tu nampak. Waktu tarawih nampak je kan. Nak ambil gambar tapi tak ada info. Tak bawa, malas. Tu dapat tengok kat TikTok je lah. Apa-apa. Okay, hari ni hari Sabtu. Kita boleh main game. Tapi kita kena samakan. Main game mesti, main game tak penting ni. Yang penting apa, beribadah kalau budak Ramadan. Main game untuk kita tepi kan. Kita kena lagi banyak beribadah kan. So kita kena, macam mana eh, kena banyakkan lah. Kalau main game sejam, kita beribadah 2 jam. Haa, boleh tak? Bisa. Okay, tu dah aku untuk hari ni. So kita buat ni. Okay, jangan lupa untuk jangan lupa untuk apa eh? Tu minggu depan lah, sekolah kita. Jangan lupa untuk ngaji. Bye-bye.